Baik, terima kasih Syahadian Kasapuri. Assalamualaikum dan salam negaraku Malaysia. Umat Islam perlu menguasai bacaan ayat-ayat suci Al-Quran dengan mempelajari ilmu tajwid, kiraat dan taranum secara berterusan. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri, Dato Haji Muhammad Arifin Haji Muhammad Arif yakin dengan menguasai ilmu berkenaan, umat Islam mampu menjalani kehidupan lebih selamat dan memperoleh kebahagiaan dunia dan akhirat. Ini kerana Al-Quran menyediakan panduan lengkap kepada umat Islam untuk menjalani kehidupan seharian meliputi aspek keimanan, ibadah, sosial, ekonomi dan muamalah. Datuk Arifin berucap merasmikan konvensyen Al-Quran sempena majlis menghafaz dan tilawah Al-Quran di negeri Sabah 1438 Hijrah di Wisma Muiz Kota Kinabalu. Konvensyen Al-Quran ini diadakan bagi meningkatkan lagi pemahaman dan penghayatan umat Islam terhadap nilai-nilai Islam terutama berkaitan kitab suci Al-Quran. Ia juga bertujuan menggalakkan umat Islam membudayakan pembacaan Al-Quran dalam kehidupan seharian sekaligus meningkatkan kecintaan terhadap Al-Quran. Pelbagai pengisian bermanfaat diadakan semasa konvensyen berlangsung, antaranya ceramah khas bertajuk Membumikan Al-Quran dalam Kehidupan yang disampaikan Ketua Lajna Pentahsihan Mushaf Al-Quran, Kementerian Agama Republik Indonesia. Orang ramai kini berpeluang mengetahui dengan lebih mendalam sejarah pembangunan perkhidmatan kereta api di negeri ini dengan perwujudan galeri kereta api di Muzium Negeri Kota Kinabalu. Majlis Perasmen Galeri Kereta Api ini disempurnakan Pembantu Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar, Datuk Kamalin Haji Ombi. Terdahulu dalam ucapannya, Datuk Kamalin berkata, pembukaan galeri ini bukan sahaja membolehkan masyarakat mengetahui sejarah pembangunan kereta api, tetapi juga melihat secara lebih dekat beberapa lokomotif berkuasa WAP yang menjadi bukti sejarah teknologi pengangkutan di negeri ini. Beliau turut mencadangkan agar pihak muzium terus menjejaki beberapa tapak warisan sejarah yang boleh diwartakan termasuk kawasan Bukau di Beaufort yang merupakan titik permulaan pembinaan landasan kereta api di negeri ini sebelum merdeka selain stesen melalap di Tenem. Bila mana nanti dia diwartakan kita harap satu galeri kecil akan dibina di sana bagi menandakan di sinilah bermulanya uh, pembinaan jalan kereta api uh, di negeri Sabah sebelum merdeka kesan daripada pembinaan uh, kereta api ini uh, pada masa akan datang barangkali merupakan juga salah satu salah satu produk aset pelancongan lah. uh, kerana uh, ramai anak-anak muda yang generasi sekarang ini tidak tahu Datuk Kamarlin turut mengalu-alukan mana-mana ahli sejarah di negeri ini untuk tampil bekerjasama dalam memperjelas kesahihan sesuatu sejarah untuk mengelak sebarang kesilapan. Seramai 50 mangsa tsunami termasuk kanak-kanak di Bandar Aceh menerima sumbangan daripada isteri yang di Pertuan Negeri Toh Puan Hajah Nurlidah Tan Sri RM Jasni yang berkunjung ke Aceh baru-baru ini. Sumbangan tersebut diserahkan sempena lawatan rombongan ziarah kasih Yayasan Nur Jawhar, ke Yayasan Sosial dan Dakwah Bustanul Ma'arif Kampung New Yon, Kecamatan Masjid Raya Kabupaten Aceh Besar. Rata-rata kanak-kanak dan keluarga yang menerima sumbangan adalah penduduk Kampung Cinta Kasih, Kampung Laboi dan kawasan sekitar yang paling teruk dilanda tsunami turut serta dalam lawatan berkenaan pengurusi Yayasan Nur Jawhar, Kolonel Kehormat Haji Alhamra Tun Juhar. Berucap dalam majlis itu, Haji Alhamra berkata, sumbangan tersebut bertepatan visi dan misi Yayasan sebagai organisasi prihatin dan berkebajikan serta menyalurkan bantuan kepada mereka yang berhak mendapat bantuan. Operasi mencari dan menyelamat SAR bagi mencari lima lagi mangsa bot pelancong karam pada 28 Januari lalu iaitu empat pelancong Cina dan seorang rakyat tempatan di perairan Pulau Mengalung yang masuk hari ke-41 semalam masih diteruskan. Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Wilayah Sabah dan Labuan, Laksamana Pertama Maritim Mohd Zubil Matsom berkata, operasi berkenaan masih diteruskan dengan pengecilan jumlah aset dan tumpuan carian di kawasan perairan antara Pulau Mengalum dan Kota Kinabalu. Pengawasan yang kita buat meneruskan aset-aset ini adalah cuba mengesan sekiranya ada jumpa apa-apa barangan, bangkai bot, Ha, kita cuba untuk dapat ataupun barang-barang milik mangsa lah yang boleh membantu kita meneruskan siasatan kita. Kalau kita ada penemuan, apa-apa penemuanan sama ada tulang ke, tengkorak ke, yang masih melekat mungkin dia melekat pada baju ke apa ke, dia hanyut. Cepesan-cepesan cib ni kita akan minta bantuan daripada forensik lah. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita dalam sidang media di Kota Kinabalu. Katanya SAR berkenaan diteruskan sehingga diarah dihentikan meskipun operasi SAR di kawasan perairan negara Brunei oleh pihak berkuasa negara berkenaan sudah dihentikan. Dalam perkembangan berkaitan, Laksamana Pertama Maritim Muhammad Zubil berkata operasi mengalum yang dilancarkan pada 18 Februari lepas, ekoran tragedi bot pelancong karam melibatkan pelancong Cina itu akan diperluas ke seluruh Sabah. Katanya operasi bagi penguatkuasaan peraturan keselamatan bot pelancong dan penumpang berkenaan sudah dilaksanakan di Sempurna dua hari lepas. Manakala penguatkuasaan sama akan dibuat bagi bot ke Pulau Mantanani, Kota Blut yang menerima pelawat sehingga 800 orang sehari dalam tempoh terdekat. Setakat ini, 249 bot melibatkan kira-kira 1,845 penumpang telah diperiksa menerusi operasi berkenaan. Empat anggota polis mengaku tidak bersalah di Mahkamah Seksyen Kota Kinabalu semalam atas pertuduhan memperoleh rasuah daripada orang awam membabitkan nilai RM43,500. Tertuduh pertama DSP Muhammad Mahyudin Abdullah dari Jabatan Siasatan Jenayah Komersial Ibu Pejabat Polis Kontingen Sabah didakwa atas tiga pertuduhan memperoleh wang rasuah berjumlah RM25,500 daripada seorang awam di sekitar Kota Kinabalu pada 15 dan 18 Jun tahun lepas. Tertuduh kedua Inspektor Muhammad Faiz Muhammad Yusof dari bahagian jenayah narkotik Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Penampang menghadapi tiga pertuduhan men menerima rasuah berjumlah RM9,000 daripada dua orang awam di sekitar Penampang pada Februari dan April 2016. Manakala dua lagi tertuduh, Corporal Eli Boniface alias Siu Anak Tugok dan Corporal Liza Ambau dari bahagian jenayah narkotik IPD Penampang didakwa atas pertuduhan menerima rasuah masing-masing RM6,000 dan RM3,000 pada 8 April 2016. Kesemuanya didakwa mengikut Seksyen 16 kurungan A kurungan B dan Seksyen 17 kurungan A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Akta Sama yang membawa hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda 5 kali ganda nilai suapan atau RM10,000 mengikut jumlah lebih tinggi dan Seksyen 165 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman penjara sehingga 2 tahun atau denda atau kedua-duanya. Hakim Abu Bakar Manat membedarkan tertuduh pertama dan kedua diikat jamin RM20,000 dan RM15,000, sementara dua lagi tertuduh RM10,000. Kesemuanya diarah menyerahkan pasport mereka kepada mahkamah dan melapor diri sebulan sekali kepada SPRM tarikh sebutan kes semua tertuduh ditetapkan pada 26 April ini. Kerajaan sentiasa mengutamakan kebajikan rakyat dan tidak sesekali mengabaikan tanggungjawab memajukan negara. Anggota Dewan Undangan Negeri Adun Tungku Datuk Sohailul Said berkata, kebajikan rakyat sentiasa menjadi keutamaan kerajaan dalam melaksanakan sesebuah pembangunan. Ini termasuk pelaksanaan mini estate sejahtera Mesej, kampung Nala di Tunku yang memastikan rakyat di kawasan itu mempunyai tempat tinggal yang selesa dan teratur. Beliau berucap merasmikan Majlis Pemimpin Bersama Rakyat Sehati di RTM di Mesej Kampung Nala, Tungku Lahadatu. Turut hadir pengurus Sabah FM Jali Jambol. Katanya hasrat kerajaan untuk mencapai sasaran sifar setinggan khususnya di Lahadatu sentiasa menjadi keutamaan dalam usaha memajukan daerah itu. Justru beliau mengajak penduduk di kawasan itu supaya konsisten memberikan sokongan tidak berbelah bahagi kepada kerajaan sedia ada agar kesinambungan kemajuan dapat diteruskan. Dato' Sohaili yang juga timbalan Ketua UMNO Silam berkata program dengan kerjasama RTM itu bertujuan mendedahkan rakyat tentang peranan RTM dalam menyampaikan maklumat sahih dan tepat kepada rakyat. Dalam majlis ini, masyarakat berpeluang bertemu dengan penyampai Sabah FM selain pengisian hiburan dan cabutan bertuah. Kompleks Sukan Baharu bernilai 5 juta ringgit yang sedang dalam pembinaan di daerah Nabawan dijangka siap penghujung Mei depan. Timbalan Presiden Parti Bersatu Rakyat Sabah PBRS Atta Tan Sri Kurut berkata apabila siap kelak kompleks sukan berkenaan akan memudahkan penganjuran aktiviti atau program sukan di daerah berkenaan. Menurut Atta, kompleks sukan tersebut juga telah lama dinantikan oleh masyarakat setempat, khususnya warga pendidik dan pelajar di daerah berkenaan yang ketika ini terpaksa mengadakan acara sukan di Keningau yang memerlukan kos perbelanjaan yang tinggi. Kompleks ini sudah dalam proses pembinaan dan dia akan dijangka siap pada hujung bulan 5. Kompleks ini juga adalah kompleks yang bertaraf nasional, lengkap dengan padang, frek yang bersintetik dan juga kemudahan astaka dan juga balapan Beliau bercakap kepada RTM selepas merasmikan kejohanan balapan dan padang Majlis Sukan Sekolah-Sekolah Bahagian Pedalaman MSSBP 2017 di Kompleks Sukan Keningau. Kejohanan tersebut melibatkan penyertaan dari daerah Tenem, Tambunan dan Keningau dalam 62 acara balapan dan padang bagi memilih atlet untuk mewakili pedalaman atas ke kejohanan peringkat negeri di Tawau April depan. Borneo Indigenous Fashion Week BIFW 2017 yang julung kali diadakan pada 13 dan 14 Mei depan di Kota Kinabalu bakal menjadi platform untuk mengetengahkan bakat pre-fashion tempatan sehingga ke peringkat antarabangsa. Bercakap dalam sidang media di Kota Kinabalu, pengarah program Nina Ilaina Sukaimi berkata, pelbagai rekaan pakaian bermotifkan etnik dan warisan budaya termasuk dari masyarakat Sabah dan Sarawak bakal ditampilkan dalam program bertemakan Meet the World tersebut. Jelasnya setakat ini, sebanyak 15 pereka fesyen tempatan telah mengesahkan penyertaan. Pereka fesyen dari Indonesia dan Brunei turut menyatakan hasrat untuk menyertai acara ini. Menurut Nina, sepanjang BIFW 2017 berlangsung, wakil syarikat-syarikat besar dari industri pakaian dan fashion akan turut hadir untuk menyaksikan hasil rekaan yang diperagakan. Selain pertunjukan fashion, program akan turut dimeriahkan dengan persembahan nyanyian daripada artis tempatan. Seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 9 pagi akan diadakan majlis penyerahan zakat perniagaan Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sabah Sedko di Majlis Ugama Islam Negeri Sabah Muis Kota Kinabalu. Sementara itu pukul 3 petang berlangsungnya majlis pengiktirafan restoran tanpa sampah dan pengurangan penggunaan beg plastik di Kota Kinabalu seterusnya pukul 7 malam akan diadakan majlis menandatangani perjanjian persefahaman antara U Invest dengan rakan strategik bagi pengambilan pelajar antarabangsa di UMS Kota Kinabalu. Akhir sekali pukul 7.30 malam akan diadakan majlis penyampaian hadiah Majlis Tilawah Al-Quran peringkat negeri di Kota Kinabalu. Baik, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini untuk berita seterusnya kembali kepada Syah di Angkasa Puri silakan Syah.